kita tengok kepada statistik serangan buaya ni kadang-kadang sering dilibatkan dengan pertambahan populasi buaya itu. Buaya di Sarawak yang semakin meningkat menjadi isu serius kerajaan negeri untuk melindungi keselamatan masyarakat selain memelihara ekosistem alam sekitar. Sebenarnya tidaklah begitu sebenarnya kalau di alam liar. Ini. Buaya ni sebenarnya adalah hewan kanibal sebenarnya. Kita nak kata populasi dia meningkat itu, saya rasa itu tidak benar lah. Uh, kalau kita baca artikel sebelum ni uh, 3 tahun lepas, ada populasi buaya itu ditulis dekat laporan yang dikongsikan, saya tak nak sebut, 180,000, 120,000. Kemudian yang terkini, 25,000. Saya rasa itu saya boleh uh, consider lagi. Sebab kita menyampaikan info atau maklumat yang salah kepada orang. Hakikatnya, buaya ini adalah haiwan yang kanibal sebenarnya sahabat-sahabat. Dia takkan bertambahlah populasi buaya itu. Sebab dia punya pencaturan alam ataupun ekosistem itu sendiri, dia telah bekerja dengan baiknya lah. Di mana buaya yang besar ini akan faham buaya lain lah. Saya tak nak sebut perkataan BUNUS tu. Di mana buaya besar ini akan membaham buaya yang lebih kecil daripada dia. Faktornya adalah disebabkan Uh, perebutan uh, wilayah di mana buaya ni akan menjadi kawasan yang barulah dan sekiranya dia masuk ke kawasan buaya yang lebih besar lebih-lebih lagi buaya jantan sebab buaya air masin kita di Malaysia ni dia boleh mencecah uh, panjang sekitar 16-17 kaki sangat jarang sampai 20 kaki kalau kita ingat uh, buaya uh, yang bernama pucung itu dia punya saiz 20 kaki sementara itu buaya yang digelar sebagai puja senang saiz dia sekitar dalam 19.3 kaki sahaja jadi buaya terbesar di Malaysia ini dipegang rekod dia oleh buaya pucung lah. Buaya pucung ni dia ditangkap oleh tujuh pekerja zoo Melaka di satu bekas lombong emas yang di Tasik sekarang ni. Sabar nak tengok dia boleh pergi ke zoo Melaka lah. Payah terbesar yang pernah jumpa di Malaysia Di Melaka uh, Tahun 1997 uh, Panjang lebih kurang 6 meter Beratnya 1200 kg Tapi dapat ditangkap oleh uh, Zoo Perhilitan Melaka Tapi sayang 2 bulan je dah mati lepas tu Lalu diawetkan, ha, ni besar, besar gila tu. Jadi secara lumrahnya, kemunculan buaya adalah biasa bagi penduduk tempatan berikutan mereka berkongsi sungai yang sama namun perkongsian di media sosial daripada pihak mewujudkan fenomena atau persepsi seolah-olah bilangan buaya semakin bertambah dari pemerhatian saya di beberapa sungai contohnya macam di Samarian kemudian di Samarahan kemudian di Bakau juga saya pergi Bakau tu sebab dia jauh jadi saya tak, tak tunggu di kawasan tersebut mereka dalam jauh jam saya akan tunggu dekat situ dalam 45 minit kalau dia tak muncul saya akan beredar daripada kawasan tersebut. <tuh> dan dia ada waktu-waktu dia bergantung kepada air pasang surut lah Jadi kalau air pasang besar susah kita nak lihat uh, keberadaan mereka. Muara yang saya jumpa yang saya explore saya tengok kawasan kalau tak selamat dari segi keselamatan kita takut ada orang yang kita tak ingin jumpa uh, dan saya akan beredar. Uh, lebih awal daripada itu berbanding di kawasan uh, yang saya rasa selamat saya akan duduk dekat situ sejam ataupun dua jam ataupun satu jam setengah ok, kenapa kita sering nampak, uh, nampak kelebat buaya ni seolah-olah uh, populasi buaya ni meningkat dan uh, kalau kita lihat pada faktor ini faktor ini buaya akan mula merayau bagi mencari kawasan yang lebih selamat khususnya kawasan yang memiliki uh, tumbuhan yang padat lah dan kalau kita lihat sekarang ni pun banyaklah kawasan-kawasan sungai atau kawasan muara telah dijadikan apa ni dibina bangunan atau struktur bangunan di kawasan tersebut kita telah mengganggu habitat mereka dan hingga menyebabkan buaya itu kadang-kadang tersesat pergi ke Kampung-kampung orang tambah-tambah banjir -tambah. adalah bonus bagi mereka pergi ke kawasan yang selesa bagi dia Dan kalau kita lihat dunia kita pada hari ini Banyak orang menumpukan kepentingan diri sendiri Mengaut hasil bumi itu dengan rakusnya lah Tanpa kita sedar ekosistem itu kita telah rosakkan secara bukan tidak sengaja Secara sengaja kesan daripada aktiviti-aktiviti yang kita buat itu Secara tidak langsung uh, akan menghasilkan gelombang getaran yang sangat sensitif kepada buaya yang di mana kawasan tersebut adalah tempat dia Rumah dia Dan sehingga uh, kita datang ke situ uh, Melakukan aktiviti-aktiviti uh, Kepada kerosakan ekosistem itu uh, Dia tidak akan berada di kawasan tersebut Akan membuatkan dia menjadi sarang yang baru Ataupun rumah baru bagi dia Kesan gangguan getaran ini Menjadikan buaya berhijrah ke hulu sungai Atau keluar ke laut Bagi menjadi habitat baru Hakikatnya Buaya mempunyai kadar toleransi tinggi dengan semua jenis air sama ada air masin ataupun air tawar lebih-lebih lagi spesies yang ada di negara kita ni buaya air masin bukan buaya katak buaya air masin ha, dan juga buaya tembaga ha, kadang-kadang dia dipanggil buaya air masin kadang, -kadang dipanggil buaya muara kadang, -kadang dipanggil buaya, buaya tembaga tetapi dia bukan buaya katak ingat ni sampai bila-bila buaya katak ni di spesies lain tapi ada di negara kita lebih-lebih uh, lagi di kawasan uh, Malaysia timur ada spesies dia itu daripada spesies Crocodilus siamensis. Uh, saya sering ulang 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 supaya sahabat uh, ingat uh, spesies ini. Ah uh, buaya emasin bukan buaya katak eh. Kenapa dia dipanggil buaya katak? Sedangkan buaya emasin tu dia tak melompat dan dia tak dia tak berapa aktif sangat kalau dah, dah dewasa ni. Dia jadi lemau, berat, dia makin dia besar makin lambat pergerakan dia. Berbeza dengan buaya katak dewasa ni dia punya panjang Dia boleh cecah dalam sekitar 15 kaki Dan dia boleh melompat sahabat Jadi ha, sebagai itulah dia dipanggil sebagai Buai katak Okey Ingat buaya air masin bukan buaya katak. Kebanyakan kawasan tebing sungai yang diteroka menjadikan jarak penghijraan buaya semakin jauh dan melalui kawasan penempatan manusia contohnya ada ladang sawit. Bila dia masuk ke ladang kelapa sawit, bawa arus ketika banjir, dia terperangkap di situ dan akhirnya terjadi serangan buaya di kawasan ladang sawit. Stuck dekat situ sebulan tak makan dah. Apa dia punya option? Manusia itulah yang paling mudah bagi dia takkan lepaskan peluang dia. Makin besar buaya ini, su makan itu lebih tinggi lagi berbeza dengan buaya yang lebih kecil ataupun buaya remaja ni lah saya explore di sebuah sungai di Semunjan, Sebuyau di Sungai Singai, Sungai Singai sebutan dia lebih kurang macam tu lah Singgai ke Singai saya tak tak tahu nak sebut dia macam mana tapi ejaan dia lebih kurang macam tu dan di situ ketika saya sampai saya telah dibelanja oleh apa ni dia lah orang kata rezeki lah kita jumpa dia, dapat jumpa dia so saya sampai-sampai saya tunggu lebih kurang dalam 6 minit ke 7 minit macam tu mula-mula sampai memang saya tak lihat kelibat dia tapi lepas tu saya nampak kepala dia timbul kemudian dalam sekitar berapa minit 3 ke 4 minit macam tu dia hilang disambung pula dia ada sambungan dia nampak dia punya buih So buih ni kalau sahabat-sahabat berada di sekitar uh, habitat ataupun perairan kita ni Tak kisahlah itu buih daripada labi ke, buih daripada buaya ke uh, Tetap sahabat-sahabat saya nasihatkan kena waspada lah ketika berada di kawasan tersebut Dan anggaplah itu adalah buih-buaya So kalau boleh bila nampak buih tu cuba hindarkan diri Jangan uh, rapatkan diri kita di tebing sungai ataupun di gigi air Dia menunggu masa dia seperti apa Mujur di kawasan tersebut tidak ada tumbuh-tumbuhan untuk dia menyuruh untuk uh, memburu mangsa dia Biasanya dia akan duduk dekat bawah-bawah daun-daunnya ribut di tebing sungai uh, Itu yang kadang-kadang bila kita alfa lalai, kita tak alert, kita tak perasan kehadiran dia Sebenarnya dia memburu tu memang macam tu lah Dia akan keluar, timbul dulu, lepas tu dia akan menyelam Sehingga lah saya nampak buih secara tidak langsung dia akan mendekat kepada kita dan tahu-tahu mangsa ataupun si A itu telah pun diserang oleh buaya dia akan pantau kita daripada jauh sebab mata dia sangat tajam sebenarnya sahabat dia boleh melihat mangsa uh, di tebing sungai apa saja aktiviti kita kita kena hati-hati dan pada hari itu saya lihat ada satu biji kereta tapi orangnya tak ada biasanya ada orang mancing dekat jematan ni Uh, lepas tu saya terfikir untuk cek ke bawah jambatan tu saya lihat ada orang rupanya bukan saya yang dia perhatikan saya perkirakan dia perhatikan mangsa yang mancing dekat bawah jambatan itu tapi uh, dengan kondisi air yang ada pada hari itu sangat jauh jarak dia kalau dia pasang jambatan tu akan penuh sebenarnya dia punya pillar dia tu ataupun tiang yang selepas itu tengok dia balik dia balik ke bahagian hilir sana lah Ok sobat saya rasa setakat ini saja perkongsian saya. Belum lagi nak buat uh, explore lah sebab agak padat juga minggu ni dan tak sempat-sempat lagi nak buat uh, video. Jadi saya buat video ni untuk saya berkongsi kepada sobat uh, apa ni beberapa uh, perkongsian yang harus saya kongsikan. Ok sobat sekian terima kasih.